texte. Six.
32.
7. C3. Seven. Three. 8.
14. T1. T2. T8. 29. T6. 36. T3. 51. 47. Seventy. 77. 78. 84.
17. Six. Twenty-two.
48. T6. T7. T4. T61. T62. T8. T3. T4. T3. T5. No flashes, please. Frame 6. Hurry up,
27. 28. 35. 36. 43. 44. 51. 52. 59. 60. 67. 68. 75. 76. 83. 84. 91. 92. 99. 106.